Cabaran Jedi Juhara. Apa dah ni? Benda aku benci kan? Kan? Ular tu open lah. Tak ada benda ni. Ni dia punya. Dia tu kosong lah situ. Bang tersebut. Dia tak gigit dia? Tak lah. Apa lah sangat. So dah boleh masuk dah? Dah boleh. Dia tak gigit kan? Tak. Bom tak gigit. Dia tak mahu tak gigit pun. Tak dengar pun. Putus jari je. Mata ada nafas je. Ha, bawah. Ha, tu dia. Bawah sikit. Oi, apa tu? Oi, lembut ular confirm pula. Confirm pula. Dah, cukup dah. Binatang bertelur. Ya. Bukan ular. Ya, betul. Cicak. Alright. Okay, buka mata. Buka mata. Adakah betul? Ui, apa yang dua ni? Cicak-cicak tokek. Oh, cicak tokek ni. Kita terima jawapan Pak Adi. La ilaha illallah. Eh, yang benda tu? Patut, tak ada rasa. Kanan lah, kanan. Semua diam memberikan fokus kepada Sam untuk mana benda? Bawah lagi kanan. Hai! Slow je, relax je, relax. Slow je. Slow je. Kanan lagi depan sikit. Hey! Aku tak tahu lah benda. Katak. Nah, tu nak main katak tanduk. Ui, krem je. Sam, kau bukan katak Sam. Weh, geli gila tu. Betul, bukan Sam. Wuuuuh. Weh, apa benda ni? Gila tu. Okay, jadi. Hei, baru masuk lubang modal lagi. Lalu, kenapa? Slow je. Eh, jauh lagi. Jauh lagi. Masuk pusat lagi. Jauh lagi. Jangan tarik. Letak je. Jangan tarik. Okey. Ular eh? Dua. Tak, kita takkan bagi ular. Dah banyak akhir tu. Dia awak eh? Salah juga yuk. Kau dah boleh buka mata dan tengok sendiri. Apakah yuk binatang yang depan mata awak? Yuk! Geloklah! Bukan haiwan tu! Banyak kena karin tu! Selesai! Lagi-lagi, Allah!